Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menjalani rawatan di sebuah hospital di Terengganu Sabtu lalu menyebabkan beliau terpaksa menangguhkan proses rakaman percakapan yang sepatutnya dijalankan pihak polis pada hari terbabit. Setiausaha politik Presiden PAS Muhammad Syahir C. Sulaiman berkata, perkara itu jelas menimbulkan kekeliruan dengan ada pihak mendakwa Abdul Hadi sengaja memberi alasan untuk mengelak daripada dirakam keterangan. Muhammad Syahir berkata, perkara itu menyebabkan kelewatan Abdul Hadi untuk tiba di Kuala Lumpur bagi menjalani proses rakam percakapan yang pada asalnya dijadualkan berlangsung pada jam 4 petang pada hari berkenaan. Jelas beliau Abdul Hadi perlu menjalani rawatan antibiotik yang mengambil masa antara 3 hingga 4 jam sebelum selesai kira-kira jam 11.30 pagi dan terus bergerak ke Ibu Negara pada jam 12.30 hari, dan kelewatan itu menyebabkan tidak sempat memenuhi temu janji bersama pihak Bukit Aman. Mengulas lanjut, Muhammad Syahir berkata beliau sendiri sudah menghubungi Bukit Aman memaklumkan mengenai rawatan yang perlu dijalani Abdul Hadi pada jam 8 pagi Sabtu lalu, dan pihak polis bersetuju menetapkan tarikh baru iaitu pada hari ini. Barulah sempurna bertolak ke KL. Jadi Tuan Guru respon dalam keadaan yang sihat. Tapi pihak media dengar dapat rawatan terpikir mungkin berlaku dan terkurang dan bukan baru tidak sihat. Jadi tak timbul soal mengelak